Hai, saya Ashraf dari Mona Lisa. Akhirnya AMD keluarkan APU series untuk dia punya Ryzen. Ha, untuk sesiapa yang first time dengar APU series ataupun APU, APU nama penuhnya ialah Accelerated Processing Unit. Accelerated tu berasal daripada perkataan pecut, zas. Kemudian processing berasal daripada perkataan processor, processing macam kita selalu sebut processor tu, dan unit bermaksud gajah. Unit of course lah, unit lah kan. Sebenarnya APU dan juga CPU adalah dua perkara yang sebenarnya lebih kurang sama, tapi bezanya APU series ni dimasukkan graphic card yang power ke dalam dia. Jadi untuk kes kali ni, AMD masukkan graphic card yang dia panggil sebagai Vega ke dalam dia punya Ryzen. Ha, Vega bro, yang power tu. Tapi sebenarnya bukanlah Vega yang power good for mining tu, cuma graphic card yang dibawa masuk ke dalam processor dia kali ni diberi nama Vega juga. Okey, ini dia Ryzen 3 2200G yang dikatakan prosesor penyelamat rakyat-rakyat marhain. Undilah AMD tuan-tuan. Masyarakat kita sedang menderita tuan-tuan. Walaupun AMD tak sponsor video saya kali ni macam dia sponsor kebanyakan reviewer yang lain, tapi disebabkan saya AMD gay boy, saya akan buat review kepada anda performance untuk Ryzen 3 2200G ini. Kita nak tengok dia punya performance adakah sesuai untuk kita gunakannya sebagai processor untuk PC rakyat marhain. Jom. Ryzen 3 2200G ni datang dengan base frekuensi 3.5 dan dia boleh pecut hingga 3.7 GHz. Of course lah, bila kita sebut AMD punya processor, dia punya core tu mesti power daripada Intel. Dengan harga ni, dia boleh datang dengan 4 core. Dan bila kita sebut tentang APU, macam saya cerita tadi, dalam dia ada graphic card, dan graphic card untuk processor ni, Ryzen 3 2200G ni ialah Vega 8. Kalau ada yang tanya berapa gig graphic card dia, sebenarnya dia punya graphic card tu share RAM dengan kita punya sistem. Maksudnya dia akan makan RAM daripada sistem kita. Kalau kita pakai RAM dekat PC tu 8GB, jadi kita boleh allocate 2GB daripada sistem tu untuk pakai dekat graphic card processor ni. So kita punya PC akan jadi 6GB RAM sajalah. So untuk video kali ni, kita ada Ryzen 3 2200G dengan graphic card Vega 8. Kemudian kita akan guna motherboard ASRock A320M HDV ni. Sebut tentang motherboard, yang menarik tentang APU series kali ni, AMD punya APU series dan juga CPU series share soket yang sama, iaitu AM4. Jadi kita tak perlu beli motherboard lain. Let's say kita dah beli Ryzen 3 2200G, then let's say 10 tahun lagi kita nak upgrade kepada Ryzen 7 1800X, kita tak perlu beli motherboard yang baru, sebabkan Ryzen 3 2200G ni share motherboard yang sama dengan Ryzen 7 1800X. Itu yang jimat. Sebelum ni, kalau kita beli AMD APU series macam A10 ataupun A8, then kita nak tukar kepada FX series, kita terpaksa tukar motherboard, sebab AMD APU series dia guna soket FM2, manakala AMD FX series dia guna soket AM3. So bila kita nak upgrade tu, kita terpaksa tukar sekali dengan motherboard dan sebagainya. Rugilah, sebab kita bukan selama-lamanya nak buat PC rakyat marhain. Satu hari nanti kita nak buat PC yang berharga 2.6 billion. RAM untuk PC kali ni, saya pilih Acer Value RAM 8GB DDR4. Saya pilih 8GB sebab macam saya cerita tadi, graphic card dekat processor ni dia akan pinjam RAM daripada kita punya sistem. So kalau kita guna RAM 4GB dan dia sudah makan sikit RAM kita, kita just tinggal 2GB macam tu untuk kita buat kerja. Kalau kita guna Google Chrome sambil main game, mampus keras bro, mampus keras. Kemudian macam biasa, hard disk saya akan guna Seagate Barracuda, dan power supply Kinsus 600W, casing AVX Gaming Freak Droid Max. Total projek kali ni ialah RM1,570. Kita akan pasang PC ni dan kita akan tengok dia punya performance. Kita akan test menggunakan software-software benchmark dan juga games, dan saya akan bandingkan dengan result yang saya dapat dengan G4560 gabung dengan GT1030. Saya bandingkan dengan Intel G4560 dan GT1030 kerana harga yang paling hampir dengan spesifikasi Ryzen 3 2200G ini, iaitu RM1,699. Kalau kita tengok pada graf ni, PC Ryzen berwarna merah manakala PC Intel berwarna biru, dan kita akan dapati untuk kedua-dua software benchmark, Ryzen lagi power daripada Intel, terutamanya Unigine Superposition. Kemudian ini pula graf keseluruhan untuk game berdasarkan FPS, resolusi Full HD dan juga setting yang paling rendah. Sekali pandang kita akan dapati performance PC Intel lagi bagus daripada PC Ryzen untuk keempat-empat game yang saya test, iaitu Dota 2, CSGO, Hitman dan juga PUBG.
game Dota 2 average FPS untuk PC Ryzen ialah 100 manakala PC Intel 110. Sebenarnya kedua-dua PC ini boleh main dengan ultra setting ataupun best look, tapi average FPS sekitar 40 hingga 50 FPS sahaja. Untuk game CSGO low setting, Ryzen dapat average FPS 120 manakala Intel dapat 164. Kemudian untuk Hitman low setting benchmark, PC Ryzen lagi bagus daripada PC Intel. Result ini saya dapat lepas 3 kali run benchmark. PUBG very low setting, PC Ryzen dapat 40 FPS manakala PC Intel dapat 42 FPS. Akhir kata tuan-tuan, saya ada dua pendapat. Pendapat pertama, kalau kita nak buat PC budget dan kita ada plan untuk upgrade PC kita kepada PC 2.6 bilion, saya sangat sarankan anda untuk pilih spek Ryzen yang saya buat tadi. Sebab utama, kalau kita nak upgrade PC lepas ni, kita just perlu tambah graphic card sahaja. Kita tak perlu tukar processor, kita tak perlu tukar RAM, kita tak perlu tukar motherboard. Kita tak perlu tukar, of course lah, hard disk, casing, power supply tu. Tapi kalau kita buat spek Intel G4560 dan juga graphic card GT1030, bila kita nak upgrade kepada PC yang lebih power, kita terpaksa jual graphic card kita dengan harga yang lebih murah, dan masa tu kita akan nampak kos kita lagi tinggi daripada kita upgrade PC Ryzen 32200G ini. Dan pendapat kedua, kalau anda betul-betul nak buat PC gaming budget tapi anda tak ada plan untuk upgrade PC anda, saya sarankan anda buat PC gaming menggunakan prosesor Intel G4560 dan juga graphic card 1030. Kalau boleh tambah sikit, tambah kepada GTX 1050. Kalau boleh tambah sikit lagi, tambah kepada 1080 Ti. In term of processing, memang sudah terbukti Ryzen lagi power daripada Intel. Saya pernah buktikan kepada anda perbandingan antara Ryzen 3 dengan Intel Core i3 untuk rendering dan juga sebagainya. Anda boleh klik link di belah kiri ni untuk tengok video yang saya buat tu. Okey. Itu sahaja daripada saya. Kalau anda suka dengan video ni, jangan lupa untuk tekan butang like. Kalau anda belum subscribe channel YouTube Mona Lisa, anda boleh subscribe channel YouTube Mona Lisa sekarang. Bereboh, jumpa lagi.